Baik, wanita yang berada dalam tempoh iddah dibolehkan keluar mengundi namun harus mematuhi syarat parameter. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata antara parameter yang harus dipatuhi bagi wanita dalam iddah yang keluar mengundi adalah menjaga penampilan dan adab dalam berkabung. Pilihan raya ini sebagai salah seorang daripada warga negara ada kewajipan untuk keluar dalam konteks demokrasi, untuk keluar dan mengundi. Jadi saya tidak ada nampak dalam konteks ini untuk balu ataupun isteri tadi itu untuk keluar mengundi dan kemudian mereka ni boleh balik terus ke rumah. Jadi maknanya keluar daripada rumah tadi itu bukan untuk bergembira. Maknanya keluar daripada rumah tadi itu untuk menjalankan tanggungjawab, melaksanakan tanggungjawab sebagai rakyat yang bertanggungjawab untuk keluar mengundi. Menurut Datuk Muhammad Naim, wanita dalam iddah yang ingin keluar mengundi juga perlu menjauhkan perkara yang mengundang fitnah, tidak berhias dan tidak memakai wangian serta menghias wajah secara berlebihan. Beliau berkata demikian kepada media selepas simbolik penyerahan bantuan perumahan Inspirasiku My House di bawah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM di Kampung Jaha, Matang hari ini.